Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan menunjukkan beberapa jenis balutan anduh sebagai bantuan awal kepada pesakit. Berikut merupakan fungsi balutan anduh. Pertama, mengampu bahagian yang cedera. Kedua, menghentikan atau menahan pendarahan. Dan yang ketiga, menutup tempat luka daripada terdedah. Jenis ikatan yang pertama iaitu ikatan buku sila. Letakkan bucu kiri di atas bucu kanan, kemudian silangkan kedua-dua bucu tersebut dan tarik sehingga ketat. Balutan anduh besar. Letakkan kain anduh di bahagian dada dan bucu kiri di atas bahu pesakit. Pastikan kain anduh mengampu tangan pesakit yang cedera. Kemudian, lakukan ikatan buku sila di bahagian belakang leher pesakit dan kemaskannya. Balutan anduh menaik. Letakkan kain anduh di bahagian bahu pesakit. Pastikan bucu tengah kain anduh berada di bahagian siku pesakit. Kemudian tarik bucu kiri ke belakang badan dan satukannya di bahagian leher pesakit. Kemaskan balutan dan keluarkan ibu jari pesakit. Balutan luka di tapak tangan. Lipatkan kain anduh. Kemudian letakkan di tapak tangan pesakit dan silangkannya di antara jari-jari pesakit. Lakukan ikatan buku sila di hujung bucu kain anduh dan kemaskannya. Balutan luka di pergelangan tangan. Pertama sekali, lakukan simpulan manuk dengan membawa bucu kanan ke hadapan dan bucu kiri ke belakang, kemudian satukannya. Masukkan pergelangan tangan pesakit ke dalam simpulan tersebut, kemudian ikatkannya di bahagian belakang leher. Balutan jari patah. Kembarkan jari yang patah dengan satu lagi jari lain, kemudian balutkan dengan menggunakan tape. Pastikan balut dengan kemas agar ia tidak terbuka. Balutan luka di lengan. Letakkan kain yang lain di atas bahagian yang luka, kemudian letakkan kain anduh dengan satu bucu panjang dan satu lagi pendek agar membolehkan untuk kita membalut luka. Silangkan kain anduh ke kiri dan ke kanan dan akhir sekali lakukan ikatan buku sila dengan kemas. Balutan luka di kepala. Letakkan kain anduh di bahagian kepala pesakit. Minta pesakit meletakkan dua jarinya di bahagian dahi. Bawa bucu kain anduh ke hadapan dan lakukan ikatan buku sila dengan kemas.